guys. Today, kita nak buat kek. Pada mangkuk. Ni, kek. Dua telur. Minyak. Cawan dengan air. Okay, lepas ni. Hi guys, kita letak minyak dulu. Lepas tu, kita letak susu. Wow, tiba tu jadi apa? Lepas tu, letak telur. Okay. Apa ni, baby? Turun-turun. Baby nak apa? Nak apa? Nak lagi? Sedap ke? Sedap. Sedap. Kalau makan, tak tambah lagi lah. Baby cakap sedap. Sedap. Rosli, bangun ni. Nak lagi? Aku ni kenapa beja? Cukup lah tu. Pergi. Five. Tu five. Okay, bawa slow slow.
lagi? Nak lagi. Okay. Nak lagi? Hello. Hello, nak lagi. Are you sure? Cat meow. Cat meow. Adik yang makan paling banyak sekali kan, baby? Tapi tak habis. Habislah tu, dia tak makan sedap. Okay, nah baby. Ibu bagi one, okay? Okay, go. Okay, put down. Okay, you makan. Adik, go. Makan kat bawah. Makan duduk.